saya sangat sibuk. Sekarang pun nak pergi ambil anak lagi. Satu hari 6 bungkus. Bayangkan sebulan macam mana kan? Dengan absorber saya, segalanya berjalan lancar. Lepas memandu 2-3 round dan sebagainya, didapati tidak sesuai suspension. Tayar pun tak tahu apa suspension dia. Tapi selepas beberapa jam, kami tukarkan suspension. Saya pun tak tahu apa jenis suspension itu. Dan dapati lebih selesa untuk memandu. Lepas dia diperiksa, dia semak, dia cek dan sebagainya, saya dapati suspension dia datang daripada SACHS. Dah begitu lama dah ada dalam in our Malaysia market. So dia improvement tu make it we more comfortable in driving. Believe it, you try, you get fantastic driving.